Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada penonton channel Papa Rombau. Terima kasih kerana menonton channel ni. Jangan lupa like dan subscribe channel ni. Hari ni kita nak share video berkenaan dengan saringan COVID-19 yang dibuat oleh Perkeso. Hari ni kita ada di Melaka. Nanti sekarang kita tengok macam mana kita nak buat saringan COVID-19. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ni ya. Di sini kita boleh tengok orang tu tengah ambil test kit lepas dah daftar tu. Dia datang lepas tu pekerja-pekerja lepas tu BP dan mesti dan bagi-bagikan test kit yang aku dah dapat test kit tu ni apa tu lah. So, BP dah datang. Oh, lama lah nunggu dah. Tengah beratur ni lah. Duduk duduk pun tak ada kursi. Kursi ada lah tapi jauh sikit lah. Tunggulah giliran tu lah. Boleh tidak lah. Tunggu. Tu lah depan lah. Sorang lah. Lepas sorang lagi test kit. Lagi cucuk je lah hidung dengan mulut tu ni, ambil air sampel tu. Jangan sekejap lagi tengok sikit lah. Tapi tak boleh nanti tengok depan-depan tu, malu je lah. Orang tu malu lah. Tunggu ya. Sampel ambil di kat luar je eh, bukan kat dalam eh. Tu orang tengah ambil sampel. Ini dia set untuk screening COVID-19. So kita tunggu, nanti kita kena beratur dulu. Ramai lagi. So kita tengah beratur ni sekarang ni. Tunggu giliran. Pekerja daripada BP dan mesti tengah sanitize tangan ni. Cuci tangan mu. Cuci, jangan tak cuci ya. Sekarang tak bersih, kono pula jangkit orang lain ya. Kat depan dia tu ada dah. Dah start dah. Yang dia ni tunggu je lah. Sekejap lagi kan kita boleh nampak ya. Tunggu. Jangan tak tunggu. Nak bagi test kit tu nanti kan. Cucuk air hidung tu kan, pakai putih kapas tu. Satu dalam hidung, satu lagi kan suruh ngangung mulut. Satu-satu dah cabut. Dah selesai. Tu je begitu, tu je senang ni. Tapi sakit lah sikit hidung.